Tolong jangan khianati kepercayaan orang lain. Eh. Abang-abang hmm. jangan khianati kepercayaan isteri pada kita. Hmm. Nak isteri abang sayang abang ke percaya pada abang? Nak sayang suami ke nak percaya pada suami? Satu percaya, satu sayang. Antara dua ni yang mana paling utama? Orang saya. yang berkhidmat ni nama dia khadam. Khadam ni kat Lehau eh. Bukan hamba abdi. Tapi paksa kita ni diberi faham khadam tu tak elok. Maka kita pun faham khadam, kita kata tak elok. Kita duduk tengok cerita tiga abdul. Khadam tua. Khadam pecacai najis. Nampak ada cerita tu? Khadam, ya tuan. Cip khadam. Sebab itu, cerita-cerita dulu ada kalanya jadi bagus. Tapi ada kalanya kesan daripada apa yang ditonton bercanggah dengan apa yang sebenarnya. Misalnya kita tengok cerita orang dulu-dulu dia bagi salam Assalamualaikum. assalamu alaikum padahal mana ada salam jedah lagu tu Tapi pasal orang dulu buat kita pun ikut assalamu alaikum na alaikum mai ke mana tu dia mempengaruhi kita. Ente. Ente lah, ente lah. Mana ada ente, dia anta. Sampai sekarang kita cakap anak ente, anak ente. Ya ente ni unte. Adik beradik kunta kinte. Boleh faham Kak Zoom? Apa yang kita tengok dulu, macam tu lah. Bila sebut khadam, maknanya khadam tu khenak. Padahal khadam itu maksudnya ialah orang yang berkhidmat. Yang berkhidmat. Bahasa kita sekarang ni, khidmat tu bahasa Arab. Khadam. Awak berkhidmat di mana? Saya berkhidmat di Felda, wilayah Trola. Oh, jadi hamba sana lah. Lebih kurang dia tak. Padahal bukan hamba. Bekerja lah. Khidmat. Kan bangga tu saya berkhidmat sebagai anggota tentera. Kan bangga khidmat. Jadi Nabi Muhammad ni siapa yang berkhidmat pada dia? Seorang sahabat dia yang bernama Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Jadi Anas bin Malik ni tuan-tuan daripada kecil duduk dengan Nabi dah. Duduk dari dengan Nabi ni mak dia pi hantar dekat Nabi dia kata Rasulullah ni anak saya nak suruh apa ke -apa, apa silakan buat. Jadi Anas ni tahu luar dalam Nabi di rumah lagu mana, di luar lagu mana. Sebab tu kata Anas, Nabi Muhammad tak pernah marah aku dalam bab urusan dunia. Tapi Nabi Muhammad tegas dengan aku dalam bab yang melibatkan akhirat. Benda yang melibatkan dunia ni Nabi tengok tak ada apa dunia. Tapi kalau akhirat tak kena nabi tegah. Masa tiga kali ya, lah, kereta api lalu. Ponok duduk sini, tiap hari tengok kereta api. Saya masa duduk besar tu, duduk tunggu bas mogah depan tu. Turun pada bas seling River, tunggu di situ nak tunggu bas mogah sungkai masuk besau. Dia lambat lagi, nak sampai pukul 5. Duduk tunggu jambatan tu yang kita tunggu tak pernah lalu tapi bila kita tak tunggu brum, brum, dia, dia macam bah lagi tunggu lagi tak ada kalau tak tunggu tu saat-saat lalu saat-saat lalu bah mogah omnibus tanya malam sungkai entah ni baik tuan-tuan yang saya muliakan Anas bin Malik ni kerja dengan berkhidmat dengan Nabi pernah Nabi semayang malam Anas duduk sebelah dia Nabi selimut Nabi selimut dengan dia sekali semayang punya sayangnya Nabi pada Anas bin Malik. Kata Anas, kalau aku buat salah dalam bab akhirat, Nabi tegak. Tapi kalau dalam bab dunia, aku tak tegak. Nabi tak marah. Setakat pecah pinggan ke apa benda kan Nabi tak marah. Kita ni kalau pecah pinggan, satu terolak dengar. Aku beli teruk-teruk hang senang pecah. Loh, satu terolak utara sampai selatan dengar. Tapi kalau lambat semayang, tak marah apa. Isteri tak semayang, suami buat tu. Isteri keluar daripada rumah tu, berkemban, duduk sedai Suami diam, tak kata apa. Pukul sembilan pagi, duduk sedai berkembang. berkemban. Sidai penyidai pula sebelah rumah jiran. Jiran tu pula tu tu siak nak pergi bikin kapek hari Jumaat tak pergi ke vacuum hamba Allah menyembah dengan bini kita yang bini pula duduk gatal dada begini itu siap tengok orang tak ni laki tak marah ni tak betul hak dunia ni Allah setakat pecah tu tak apa eh. Ha. nanti kita beli lain tapi kalau melibatkan akhirat oh, Nabi tegak satu hari Nabi Muhammad kata dekat Anas bin Malik Kata Nabi SAW, Ya bunaya, wahai anakku. Padahal Anas bukan anak dia pun. Berkhidmat dengan dia. Tapi Nabi sayang pada dia. Macam kita lah, wahai anakku. Okay, wahai anakku. Kata dia, kalau kamu mampu, in qadarta, kalau kamu mampu dalam satu hari, antus bihawatumsi, daripada subuh, sampailah ke petangnya, kamu tidak mengkhianati orang lain maka kamu amalkanlah nanti Allah balas pada kita ni tuan-tuan dengan ganjaran syurga nombor satu Nabi pesan kepada Anas bin Malik kalau daripada subuh antus biha daripada waktu subuh sampailah kepada waktu petang kalau kamu mampu untuk kamu tidak mengkhianati orang lain, silakan. Tuan-tuan yang saya muliakan. Penyakit hari ini ialah mengkhianati orang lain, menipu orang lain. Tajuk kita ni tuan-tuan, tajuk ikon kehidupan berkualiti. Kita kata kita berkualiti ni daripada sudut apa? Ada orang faham bersu, berkualiti ni kalau ikut 5S. Ah itu berkualiti. Ada yang faham dulu-dulu berkualiti ni bersih, cekap, amanah. Ah itu berkualiti. Ada yang faham dulu berkualiti ni apa? Kepimpinan melalui teladan. Ada orang yang faham berkualiti ni apa? Bila kita ni mengamalkan SOP, ikut SOP yang ditetapkan. Apalah maknanya segala benda yang kita sebut tadi, tapi kita ni menipu orang. Kita khianat pada orang. Kita rasuah pada orang. Kualiti apa? Sebab itu Nabi sebut dalam hadis ini, daripada subuh sampai ke petang, malam aku subuh besok pula, jangan khianati orang. Jadi nombor satu pelajaran kita pada malam ni, tolong jangan khianati kepercayaan orang lain. Abang-abang, jangan khianati kepercayaan isteri pada kita. Abang-abang, nak isteri abang, sayang abang ke percaya pada abang? Ada dua orang. Kak Leha, nak sayang suami ke nak percaya pada suami? Dua-dua nak. Satu percaya, satu sayang. Antara dua ni, yang mana paling utama? Sayang ke percaya? Haa, tu dia. Kalau sayang lah, dia tak boleh percaya. Tak, tak tahu. Sayang ke Abang Bidin. Dia pergi mana? Kak tak tahu. Dia kata pergi surau. Tak tahu. Surau mana? ah, buat ha, tu tak percaya. Tidur malam tak nak. Abang subuh-subuh, Abang pergi mana? semayang subuh di masjid tapi dia pun kata abang tak pergi abang pergi abang duduk tepi tingkap habis-habis semayang terjun dia pun kan nampak tu dia dia hilang kepercayaan bila isteri kita hilang kepercayaan pada kita oh, susah malam-malam dia tak tidur dia tengok handphone kita dia tengok handphone handphone pula dia guna face punya muka kat muka. Dia ambil handphone, dia pergi lekat kat muka kita. Ah, boleh buka dah. Dia baca WhatsApp, dia baca Telegram, dia baca mesej, mampu eh. Sebab tu abang-abang cari kepercayaan isteri. Handphone kita, isteri boleh pakai. Handphone kita, isteri boleh. Abang tengok handphone tak? Baik. Kadang-kadang pergi kerja tak bawa handphone. Tak apa, yang kita duduk telefon dia, Mak, ha, angkat tak telefon, aku tinggal yang kat rumah. Tinggal, lupa. Tak apa. Berapa ramai yang handphone tertinggal di rumah sampai itu Sungkai itu patah balik ke langkah Dah naik highway pun. Nuh, sampai kat tapah patah balik. Mampu aku. Handphone aku tinggal. Mampu aku. Nampak? Nanti. Sebab tu abang-abang akak-akak kalau nak test is suami kita malam ni. Abang, tukar handphone, abang ambil cek punya, cek ambil abang punya. Agak-agak dia berani. Ya. Suami kata, ambil lah. Boy, tak percaya kau orang. Ha, mana kak betul dapat suami macam tu. Tapi akak tak tahu, dia ada satu handphone kat ofis dia. Ha. Dia simpan lah laci kat ofis dia. Patut dia bagi pun. Sebab itu tuan-tuan, asas dia apa? Jangan mengkhianati. Jangan mengkhianati kepercayaan. Jangan mengkhianati amanah. Jangan mengkhianati tanggungjawab. Jangan mengkhianati selamat kita. Kita meniaga. Kita tak khianat. Ini pi campur buah dokong. Campur dengan buah lain. Tak bila punya buah pi jual sekali. Itu mengkhianat. Lalu tak habis kemarin pi basuh balik udang. Basuh daging. Basuh sotong. Masak balik. Masak balik lagi sekali uluk panggang hak tak habis pun hari punya dipanggang panggang balik melekit-lekit dia punya panggang dia tak ada siapa percaya dah pada kita sebab kita tidak jujur di dalam perniagaan kita tidak jujur dalam perbuatan kita kalau betul kata betul kalau salah kata salah jangan mengkhianati nabi pesan pada kita nabi kata jangan mengkhianati jadi orang yang jujur jadi orang yang benar. Ini nombor satu. Sebab tu ada negara, negara Jepun misalnya. Kita duk dengar kereta api ETS duk lalu. Mereka tepat masa. Kalau sampai pukul 8 malam, kereta api pukul 8 malam. Lambat seminit je, minta maaf driver Lambat seminit saja driver kereta api itu bawa, minta maaf. Cita hari ni tuan-tuan tak tahu. Apa ramai yang minta maaf lambat. Tegur sikit marah. Ambil lambat dia. Nak cepat bawa sendiri. Ha, nampak tu. Bahasa kita. Tu bila nak jadi kualiti? Bagi buat rumah tak siap. Janji bulan 8. Lah bulan 10 dah, Tak siap. Mengkhianati. Bagi hutang tak bayar. Mengkhianati. Jadi apa yang masalah kita dalam kehidupan kita sekarang ni tuan-tuan? Mencari orang yang jujur. Mencari orang yang amanah. Nak cari pemimpin yang amanah susah. Nak cari ustaz yang amanah susah. Nak mencari jiran yang amanah susah. Nak mencari pekerja yang menghantar barang kurir yang amanah susah. Nak cari peniaga yang jujur susah. Sampaikan nak buat nak pergi umrah, nak cari umrah yang jujur pun susah sekarang. Kita nak pergi umrah pun takut orang tak. Ambil ha, pergi dengan pekeh apa? Ah, ha, ni apa? Macam mana boleh sampai ke Mekah, Madinah? Tak tahu aku tak apa nak percaya ni. Itu dulu tuan-tuan. Ada yang sampai di Mekah, sampai di Madinah, sampai di Jeddah, tak boleh balik Malaysia. Ada. Saya pergi ceramah dekat kedutaan Malaysia ni Jeddah. Kedutaan Malaysia di Jeddah tuan-tuan, kapal terbang tu lalu atas dia. Bila tuan-tuan nak balik ke Malaysia ke nak landing ke, tuan-tuan akan lalu atas atas dia punya kedutaan. Saya duk tengok lagu tu. Sat-sat kapal terbang, sat-sat kapal terbang bila nak ceramah ni ber terbang saja. Dia baca khutbah tapi tuan-tuan, sat-sat kereta, kereta api Dia pun Lepas kapal terbang. Bawah hak dia tu kedutaan kita. Saya nyimbang dengan konsulat dia. Tuan nak pergi mana tuan? Nak pergi airport. Pasal 80 terkandah berapa saya? Pasal airport terkandah. Tak ada boarding pass, tak ada tiket, tak ada apa. Travel, cuma ambil tiket pergi saja. Balik tak ada. Tak teriak macam-macam tu. Yang anak kata mak nak balik hari ni, pak pula dua hari dah dunia. Nak duduk hotel, travel tak balik, tak bagi hotel. Tu bukan travel. Tu nama dia travel. Oh, susah. Padat dengan kita pun. Nak pergi pakej yang murah. Apa padat? Berapa pakej empat? Sepuluh. Berapa pakej empat? Sepuluh. Berapa pakej apa? Sembilan ribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan. Puluh, sembilan. Sepuluh lah tu. Mahal, tak Ambil ni murah. Lima ribu. Ha, elok. Lima ribu ni tuan-tuan, betul-betul duduk tangkit LIA, eh, berterbang pun tak. Clear, duduk di clear, mana? Mak mana travel kita, mak tak tahu. Janji pukul tiga, lalu pukul tiga pagi tak main-main. Tu nama dia menipu. Tak? Inilah yang kita takut sekarang. Kita nak angkat telefon, takut skamer. Ada yang menyamar jadi polis, ada yang menyamar jadi lawyer, ada yang menyamar jadi JDT. JDT pula, JNT. JDT bola Allah. Dia telefon kita ni, kami dari JNT, makcik ni ada bungkusan. Jadi kami duk scan bungkusan makcik ni ada barang macam tak apa lepas lah. Oh, sudah, makcik tadi kan dudak-dudak-dudak lah. Sampai bila tuan-tuan kita nak hidup dalam suasana yang tak ada kualiti. Sebab tu kalau kita ikut Rasulullah, kita ikut Islam, kita percaya semua. Percaya semua. Ada orang yang beli handphone, handphone tipu. Dia repair handphone, orang yang di kedai handphone tu ambil speaker yang ori dia masuk speaker apa nama tiruannya kita pergi repair kereta dia kata saya tukar dah yang ni saya dah tukar dah ni ni barang dia sekian-sekian banyak berapa harga dia ha ni dia harga dia rupa-rupanya tuan-tuan dia tak ganti pun dia ambil pula barang yang ori dia bubuh barang yang sekian lagi rosak kereta kita inilah yang berlaku dalam kehidupan kita kita mempunyai kereta api yang bagus. Kita mempunyai jalan raya yang bagus. Kita mempunyai bangunan yang bagus. Kita mempunyai segala-gala yang bagus. Tapi apalah maknanya segala-galanya bagus kalau orangnya tidak bagus. Apalah maknanya rumah kita cantik, bangunan kita paling tinggi dalam dunia. Jalan kita paling canggih. Kita buat keluar kereta, kita buat keluar motor, kita buat keluar kapal terbang. Segala-galanya kita modern. Tapi kalau orangnya teruk, apa maknanya? Sebab itu, negara yang bagus bukan letak pada besar negara tu. Negara yang bagus bukan letak pada luas negara tu. Negara yang bagus dilihat kepada rakyat dia. Kalau rakyat dia berakhlak, kalau rakyat dia bagus, maka baguslah negara itu. Jadi tuan-tuan yang kita nak bangunkan sekarang ialah rakyat. Insan yang kita nak kena bangunkan sekarang ni tuan-tuan, sangat-sangat kena bangunkan ialah manusia. Saya dengar ada yang nak buat cadangan daripada Langkawi pergi Alusta nak buat MRT. Bagus tu cadangan berenah. Nah, dia cadangkan. Kalau boleh buat daripada no, Alusta mai Langkawi ada orang suruh cadang buat. Kalau feri susah kita buat MRT. Ada. Ada yang nak buat cadangan sampai terbang. Lapangan terbang sana, lapangan terbang. Kita kena maju Oi. Dulu Perak nak buat lapangan terbang tu no, dekat Manjung. Saya pula duk Ipoh. Nak buat di Manjung, saya kata aku nak pergi Manjung satu hal pula. Macam-macam cadangan. Ada yang cadang buat kereta terbang. Kono kat nak pergi pekan Sungai hari Ahad. Nak kereta terbang. Landing kat sekolah menengah Sungai beli barang hari Ahad. Habis-habis beli barang terbang balik terolok selatan. No mok hang landing aku. Ini cita-cita kita. Ada orang tanya saya, Ustaz, Ustaz, bolehkah kereta terbang? Ustaz, bolehkah kereta terbang? Kapal terbang pun terbang, takkan kereta tak boleh terbang. Kereta dengan kapal terbang, mana besar kat anak nak Kereta dengan kapal terbang mana besar? Yang mana ganal, yang mana haloi? Dia kata banyak pula dah. Oh, Felda tak ada banyak lah. Ah, kapal terbang hak berat boleh terbang. Takkan kereta tak boleh terbang. Hari ini, China dah buat dah kereta terbang. Hari ini, China dah buat. Tuan-tuan yang saya muliakan. Di dalam kehidupan kita ni, Okay. Dalam kehidupan kita ni, Allah Ta'ala sebut apa dalam surah Luqman? Allah Ta'ala kata, Alam tarau anna Allah hasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil al. Tidaklah, tidakkah kamu melihat kami memudahkan urusan kamu di langit dan di bumi? Maknanya, kalau kita nak cari kehidupan berkualiti, memang boleh. Sebab Allah kata dalam surah Luqman, tidakkah kamu lihat kami memudahkan urusan kamu di langit dan di bumi? Tuan-tuan kita tengok hari ini kapal terbang. Kapal terbang hari ini tuan-tuan, orang boleh mandi atas kapal terbang. Dulu ambil air semayang pun pada mugari marah. Cita pula jenis ambil air semayang dekat jamban atas kapal terbang tu. Jenis kaki bulan singki. Datuk dah tengok engkau apa dekat semayan tu tu. Dia angkat kaki dia ada basuh kaki tu bulan singki tu. Bila orang sergah dia, "Hei, awak lagu ni." Dia tak leh turun kaki dia. Duduk-duduk kalau kamu. Kita kata ambil air semayan atas sampai terbang. Ni cara dia. Jenis tak mau pergi mengaji, dia ambil air semayan macam di rumah dia. Tekam bu -bung ayak dia tu keluar berata keluar atas peta terbang apa gari mai dia kata saya lagi satu peta ni tempat tu dulu sekarang kapal terbang ada bilik semayang kat leha ada bilik semayang tak payah semayang atas kursi lah. dulu kita semayang atas peta terbang semayang atas kursi Allahuakbar tengah duk semayang pemugari main tak nasi memugari jenis Filipina apa itu Tal metola kita isa you want rice or oh, orang oh, tanya kita nak nasi ke apa kita tengah semayang dia main tanya kita jawab oh semayang ni oh, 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 oh. la ilaha illallah dan dah habaq siapa padahal pun anak semayang tu biar dia lepas tu ni lagi dua row nak lepas hampir semayang pula nah sekarang, tuan-tuan, sampai -tuan, terbang, ada bilik tidur. Ada katil kat nak. Lawa lagi pada hotel kita, oh, katil apa. Oh, first class, business class. Masya Allah. Sampai boleh mandi dalam bilik tu. Sekarang, sampai terbang, boleh buat video call. Boleh telefon. Saya duduk atas, saya nak pergi London hari tu. Lalu atas Iran. India, Iran nak pergi ke London. Saya telefon isteri saya. Ha, Mama, abang kat mana? Iran. Hai, buat apa kat Iran? Tak, atas ruang angkasa Iran. Ruang udara. Betul ke ni? Atas kapal terbang? Atas kapal terbang boleh call. Video call pun boleh. Loh bila sampai di Jeddah ke, sampai di London ke, kita boleh buat video call. Anak kita nak pi hantar kita di KLA, kita pi umrah. Kita pi umrah. Mana ada anak menangis dah, jarang menangis. Dulu sungguh pi haji, pi umrah, satu kampung teriak. Abang Bidin duk teriak. Pak saya tak tahu balik tak balik. 6 bulan, 3 bulan. Sekarang anak yang hantar aku tak teriak. Mak, telefon. Oi. Jangan lupa, Mak, telefon. Ya, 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 ya. ya. Tu, ambil nombor Arab. Murah sikit. Pesan pun dekat kelak air tu. Sampai kat jedah, tuan-tuan. Eh, mak buat video call. Oi, hampa kat malam. Mak sampai dah. Anak dia ada kat Arawak. Yang di Mekah hantar tu dah sampai. Hak nak hantar balik tu tak sampai. Pasal apa? Lori tu balik kat Rawang. Ui. Bayangkan teknologi hari ini menjadikan hidup kita berkualiti. Oh hidup kita standard. Dengan adanya kehidupan kita tuan-tuan. Pergi ke Mekah pula. Hotel semua canggih. Tuan-tuan duduk di Pullman. Sampai tak jumpa bilik hotel. Naik lift tu, lift. Naik lift, lift tak tahu duduk tak menang. Dulu hotel saya pi dulu tuan-tuan, tekan lift tu tarik besi. Pintu lift tu tarik besi. Tekan Naik di atas tu nampak bata. Sampai tak sampai, sampai tak sampai. Dulu zaman kita saya pergi umrah dulu-dulu ni. -dulu. Duduk kat hotel pula, jamban kongsi. Empat lima bilik, satu jamban. Tengah-tengah mandi tuan-tuan, ayak tak ada. Ayak habis. comeng saya apa? Ayak tak ada. Tunggu sat. Lori lori ayak main hantar. Lori pula main hantar ayak. Dapat duk pam baru sampai. Lah tak payah benda Hotel semua canggih duk di Madinah, kelilin hotel. Duk di Mekah ni tuan-tuan. Allah, Allah. Canggih. Dulu nak bawa balik ke Malaysia ni kurma. Nak bawa balik ke Malaysia ni dengan tasbih apa semua ni. Dulu jenuh bercinta nak balik sekarang pi saja tak usah beli apa kacang cerdik kacang bodoh kurma ajwa kurma aj ni semua ada dekat Maidin ada masjid India ada yang paling banyak dekat Pinang Yusuf banyak simple nak hidup kita sekarang simple Allah sebut dalam Quran tuan-tuan cuba tengok hari ni Dok ada rupa kamera. Hmm, nak kira tu. Oh, masya-Allah. Ni satu dunia tengok. Kita punya live sekarang satu dunia. Dulu kalau nak buat live kamera tu besar kepala kita. Dulu saya ingat lagi waktu saya mula-mula buat live forum perdana sana kamera sini kamera sini kamera. Wuih. Uh, bila nak buat live tu tuan-tuan, jadi ketak, ketak. Okay Ustaz, okay. Five minutes, four minutes, three minutes, two minutes. Uh, ketak lah tuan-tuan. Eh. Buat Buat tu, tersilap cakap mampu. Eh. Sekarang tak layak. Sekarang kalau silap cakap pun tak apa. Sebab dia delay lima minit daripada hard live. Sekarang kalau silat cakap pun tak apa. Dia potong cepat-cepat, dia pergi talah lain pula. Dulu-dulu tuan-tuan kalau nak buat rakaman ke apa, tengah buat rakaman, orang tak ada. Awak tak ada orang malam ni ni. Live ni, rakaman ni tak ada orang. Tak apa Ustaz, nanti kita tempek gambar hak ramai. Nampak macam ramai? Lah. Yang main 20 orang, tapi nampak macam 2,000 orang. Rupa dia ambil gambar hak bila tu, dia, dia, nampak banyak orang Oi. Saya ni alhamdulillah. Kan? Sekarang ni jadi pelakon. Bulan sebelah ni insya-Allah akan keluar filem saya. Pi tanya malam ke kalau ada panggung wayang tak ada di Tapah. Tengoklah filem saya. Zim zim alakazing. Saya jadi hero. Ni bukan bohong ni tak baik dosa baru sebut tadi. Baru sebut jangan rianat, jangan bohong. Saya tak bohong betul. Saya jadi hero. Hero tu. Mereka minta saya jadi pelakon. Saya kata tua malu ke orang. Cucu lah jadi pelakon utama. Apa? Selalu hak tua-tua ni kerja dia. tu siap, tu masjid, tok imam. Ni hero pula tu. Umur kat 60 lah. Saya kata kat mereka, kalau hampa nak ambil saya, saya tua lah. Kalau boleh cari pelakon. Hak muda. Yang muka macam saya. Ada ke Ustaz muka macam Ustaz? Zul Arif. Zul Arifin muka irah-irah ada. Tak pernah faham, faham. Tak faham sudah. Jadi insyaAllah saya dah buat. Dah buat dubbing lah. Bila saya berlakon sikit-sikit, tangkap orang tak posa, ya-ya-ya tak posa lah apa semua. Tak? Baru saya tahu. Dabing tu apa. Masuk suara. Masya Allah. Sampai naik dabing ni tuan-tuan. Kita mana reti menyanyi. Nyanyi lagu lama betul. Dia posa saya menyanyi lagu M. Nasir. Buka-buka mula je. Stop Ustaz. Rendah sangat. Tinggi lagi. Ha? Tinggi lagi. Kita menari bukan sebarang tarian. Tinggi lagi Ustaz. Tinggi lagi. Oi, nyusah tuan Sekarang tak payah. Mereka boleh volume. Nah, canggih dah sekarang. Suara tak sedap pun jadi sedap kat nak. Belakon ni, belakang saya ni hijau. Belakon, belakang saya ni screen hijau. Tapi bila keluar dalam panggung wayang, dalam gambar, Lo, hutan mana sungai mana laut mana rimau mana rupa-rupanya dia bukannya betul dia green screen hari tu. sebab tu tuan-tuan hidup kita sekarang makin senang dalam semua benda makin senang kita kata hari ini hidup kita berkualiti dulu kalau nak vacuum kita sendiri kena vacuum dulu-dulu oh, kalau vacuum guna penyapu lidi, tu bumerang, dulu. Lepas tu main vacuum hak seduk ngong. Sekarang tak payah pakai wayar. Tolak, senang mak oi, tak payah pakai wayar. Syah bateri ya, mak oi, ngongang-ngongang. Seronoklah anak kita beli hadiah. Beli 2000 buat balik fedah besar. Ni mak oi senang mak nak vacuum tak payah ambil wayar-wayar, payah. Dua, tiga hari anak nak balik ke eh. Bangga lah dapat vacuum dua ribu, tiga hari balik nak balik ke Mak ada duit lah. Jadah nak beli kereta mak eh. Nak pergi. Silahkan eh? beli bagi dua ribu, hang klaim ku sepuluh ribu pula. Minta. Mak pula bodoh bagi. Minta. Dia tak tahu tu rasuah. Dia tak tahu tu sekarang vacuum tak payah lagi pegang dengan tangan. Vacuum sekarang letak saja atas lantai dia pusing jalan berata Allah canggihnya hidup kita sekarang berkualiti sungguh. Tuan-tuan nak bercakap kualiti daripada sudut apa? Sudut rumah hari ni canggih. Ayam sejuk ada, ayam panas ada. Tak payah beli ceret teriak. Dulu kalau jerang ayak, satu Felda dengar. Ayak tu masak. Eh, rumah siapa pula cari ayak? Sekarang dah ada cowai. Oh, eh. Nak ayak sejuk ada, nak ayak hangat ada, nak air batu pun ada. Tekan-tekan keluar perru, senangnya. Nama dia cowai. Oh, hebatnya. Tapi makcik tak ada cowai lah. Kan? Makcik ada cukup. Cukup pun cukup lah. Senang sungguh hidup kita sekarang. Tu. Ustaz, ustaz kata Rasulullah tu ikon hidup berkualiti. Zaman Nabi ada ke? Ah, ha, tu dia. Dia mula nak compare dengan Nabi tu. Yang kita kata nak ikut Nabi, nak ikut Nabi ni, kalau kita ikut Nabi ustaz, kita balik pada zaman dulu ustaz oi. Ikut Nabi, ikut Nabi. Oi. Sebab tu hanya jangan jadi bodoh. Orang suka dengan ceramah tak mau. Memang hidup kita senang. Dulu kalau kita ni sakit, oh susah nak tahu tengoklah mangkuk. Tengoklah mangkuk. Hmm, ada orang buat ni. Mau <coughs> dekat-dekat juga. Dekat. Sekarang tak payah tengok mangkuk. Masuk dalam MRI. Saya masuk empat kali. Tuk, tuk tengok, mula-mula masuk tu, Allah, rasa macam nak mati. Dah lah, kecil, sempit pula tu. Bunyi Allah. Saya muntah dalam tu. Saya tekan. Kenapa ustaz? Nak muntah? Ha, ah, muntah. Wek-wek muntah. Masuk balik. Oh. Jadi serik. Masa tu jangan kata nak menikah lain. Makan nasi pun tak mahu lah. Dia ingat mati je ya, dalam tu. Jadi akak-akak yang mana abang dia kata nak jadi Tesla, pergi hantar ke Ipoh, masuk MRI. Serik tu orang tu. Ambil gatai. Bayang seribu nak ratih, dia pun masuk 45 minit, keluar-keluar tu jadi bodoh orang tua tu. Memang jadi bodoh orang tua eh. Dia duduk takut orang tu. Saya duduk 45 minit keluar. Bila keluar, doktor tekan-tekan apa semua, duduk tengok kita pucat lesi dah muntah Datuk tak nampak lah tak nampak apa tak nampak lah apa benda pun so kita buat lagi sekali ha? lagi sekali hak tadi pun tak hilang lagi kan? eh, Masya Allah bila buat kali kedua baru nampak baru nampak ada benda putih dekat atas saya punya bawah saya punya pusat baru nampak wah Masya Allah. Itu kualiti sekarang. Punya canggihnya teknologi yang Allah Ta'ala bagi ni. Adakah benda itu Islam tolak? Kita nak balik pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tu. Adakah kita menolak segala kemajuan ni? Sebab tu saya nak kata pada tuan-tuan. Ada beberapa benda. Yang pertama, Allah Ta'ala bagi kepada kita akal. Gunakanlah akal untuk mencapai kehidupan yang baik. Wa مَا fi اللَّهُ Allah daral akhirah wa la tansa nasibaka Kamu nak cari kebahagiaan kamu di akhirat, silakan. Tetapi jangan menolak kamu punya kebaikan di dunia. Maka Allah Ta'ala bagi pada kita otak gunakan untuk kebaikan dunia kita. Yang tu Nabi tak larang. Sebab Nabi kata dah, antum a'lamu umur bin Kamu lebih mengetahui urusan dunia kamu. Silakan. Tuan-tuan, Kak Leha, wey. Kak Leha sehari duduk serika baju apa jam? Ni nak main malam ni. Sereka tudung. Sereka, sereka pakai-pakai no, -pakai, tak matching tudung hijau baju merah tak kena tukang balik sereka balik sereka balik begitu teruk sekali sereka kat leha guna sereka arang ustaz kenapa tak guna sereka elektrik guna sereka elektrik pula lambat pula nak panas buh nombor lima buh-buh terbakar tu haram jadak tu Pakai sepoh kau pakai elektrik. Pakailah wap. Yang steam. Guna air saja. Sekali pekuk kau lihat. Ui, canggih. Lagi canggih sekarang kau lihat tak payah streka. Sebab dah ada baju tak payah streka. Anda tidak perlu-perlu lagi menggosok baju anda. Belilah tudung tak perlu digosok. Masya Allah. Siapa yang kepala otak yang fikir cipta tudung tak payah gosok tu? Selepas ni apa pula? Lagi canggih Ustaz. Tak payah pakai tudung. Astaghfirullahalazim. Jahat sungguh hang ni. Tuan-tuan, sebab itu hidup kita semakin lama, semakin canggih. Adakah Islam menolak kemajuan? Ayat saya baca tadi. Benda yang baik di dunia, kau cari. Kau cari. Hari ni saya pergi ceramah naik kereta saya. Kereta kecil. Pergi ceramah tadi kat KL. Orang tanya ni. Bisa main naik ni lah. naik ni. Terkejut dia pun. Tak letih lah. Ya? Tak apa. Saya nak parking senang. Main KL. Parking susah. Berlipat beli Berlipat sini. Kono-kono ni. Payah lah lah. Saya naik kereta tu senang. Tak, eh? Bila naik kereta tu pula. Jaga tak pergi masuk pula. Dalam, dalam, dalam. Pagi dalam. Pagi dalam. Pagi dalam. Dia hambat kita orang tahu. <guluh> ini masalah kan tak? Tuan-tuan yang saya muliakan. Sekarang kita paling canggih. Ada handphone. Silakan. Islam. Selafah benda tu. Semakin lama kita hidup di dunia ni tuan-tuan. Semakin kita memukirkan tentang kualiti. Dulu masak nasi. Rupa jam baru masak. Sekarang dia guna rice cooker pressure sekejap saja. Dulu basuh kain, bawa kain buh dalam, dalam besen ke sungai tu. Sebab tu orang perempuan dia ada pinggang. Dia pinggang lagu tu. Supaya senang buh besen, tak jatuh. Orang lelaki dia straight cut kalau buh buh jatuh bawah terus tak. Orang perempuan Allah Taala bagi ada pinggul, senang dukung anak. Nu anak duk buah Mak nak sedekain, anak nak dukung. Tak apa, duk dukung -duk, tak jatuh lah. tu Sedekain anak duk melekat. Tu sebab Allah Taala bagi pinggul ke orang perempuan. Nu basuh kain tepi sungai sungai Basuh punya teruk guna fek berbuku dia tak tahu sungai tu dah boya tinggal kain lah dia tak ada sekarang Kak Leha basuh kain kering terus sekarang bawa besen, pergi pekan, Duduk main handphone. Berapa kali lah basuh kain. Nampak dah kering balik ke rumah. Lagi malas pergi sereko situ pula, oh, tak, pergi lipat. Buat balik ke rumah je. Hoi, hoi ya, hoi. Canggihnya. Canggihnya hidup sekarang. Yang tu tak apa. Islam tak larang benda tu. Tu nama dia kemajuan. Tu nama dia teknologi. Supaya hidup kita lagi senang. Kita pi masjid, ada aircon. Salah ke? Tak salah. Kita pi masjid, ada kapet. Tak salah. Dengan adanya aircon tu lagi selesa orang datang. Surau sekarang ada aircon, masjid ada aircon. Sebab ada orang bagi alasan dia tak mau pi masjid, masjid panas. Dan kenapa tak sembahyang? Masjid kuliah apa tak datang? Panas, hangat. Tak boleh. ah, ha? Oh. Peluh pergi ke oh. Kita pun buat ekon. masjid dah ada ekon, datanglah. Dah datang dah semalam. Tak tahan sejuk. Itu? Nak pergi mana dia ni tuan-tuan? Sejuk pun salah, panas pun salah. Berkualiti. Dan dia boleh menjimatkan pula. Dulu pasal ekon 5 horsepower macam ni, oh, eh elektrik tuan-tuan pusing meter tu pusing meter nampak apa sekarang dia boleh guna dah detektor, dia boleh guna dah kita punya aircon yang mengikut suhu manusia kalau ramai orang otomatik dia kuat kalau tak ada orang dia otomatik slow dia jimat elektrik dia ada smart aircon saya pergi satu hotel nama dia smart hotel orang pun tak ada kita booking-booking-booking pergi. Bila pergi, orang dekat kaunter tu tak ada. Baca situ. Sila ambil nombor kunci bilik anda di di loka nombor empat. Loka nombor empat. Tekan. Keluar. Oh. Orang tak ada. Jimat sungguh. Bila saya berjalan, lampu depan saya menyala. Tadi kata tak ada orang. Menyala lampu pula. Siapa duduk main pula? Bila saya berjalan depan lagi, lampu tadi padam sendiri dia. Oh, sudah. Aku main, eh, aku malas main ni. Bila saya tahan lift, lift berhenti gelap. Bila saya masuk, cerah. Bila saya keluar lift, lift tu gelap, hak depan tu cerah pula. Bila saya nak masuk bilik saya, hak lampu depan lift, gelap pula dah. Oh, sudah. Lepas ni patut tak ada orang hantu. Hantu apa? Tu nama dia Green Hotel. Hotel yang mengamalkan dasar green. Jimat. Teknologi sekarang tuan-tuan. Yang tu ada kat Islam? Tak, silakan. Yang kedua, manusia boleh menciptakan benda-benda ini. Tetapi tidak boleh sampai pada satu tahap melangkaui sunnatullah dan peraturan Allah. Contoh. Tadi Ustaz cerita kita boleh naik kapal terbang. Boleh tidur, boleh mandi atas kapal terbang. Ya, betul. Malah ada kereta yang boleh naik kapal terbang. Amerika punya presiden tu, dia bila dia terbang, dia bawa sekali kereta dia. Bila dia landing dia, ya, kereta dia pun turun sekali. Nur no, Raja Saudi tu, dia sekali dia terbang tuan-tuan, dengan tangga-tangga elektrik pun dia bawa sekali. Dia bukan turun tangga macam kita tu, buatnya rebah je nak. No? Dia guna eskelator turun. Canggih kapal terbang ni Pak. Saya naik kapal terbang tuan-tuan Macam-macam jenis kapal terbang saya naik Ada satu kapal terbang yang saya naik Bukan saya duduk di belakang Saya duduk bersama dengan pilot Duduk dengan pilot Walaupun menyesal Tapi saya seronok Pasal saya baru menyesal Kursi dia kecil Duduk di belakang Kursi boleh lunjuk. tuan-tuan Mai duduk dekat dia, kursi kecil je lipat kat dinding. Kita nak tarik, duduk boleh. Duduk macam Tak apa, janji aku boleh tengok kapal terbang rumah. Oh, canggih tuan. Canggih. Dia kata Ustaz, kapal terbang ni lagi canggih, lagi selamat daripada kereta. Kenderaan yang paling selamat dalam dunia ni, kapal terbang. Saya kata, dia betul, Kapten. Tak pijak tanah selamat apa kita kalau naik kereta kalau lembu melintas dan berat eh dan api mana-mana ke apa ke ni dok atas petobang ni nak pergi berat ke mana Nak? Nah. dia kata ustaz daripada depan muncung depan ni sampai ekor ke petobang apa saja berlaku dia bagi oh apa saja yang berlaku di belakang di depan di sayap di bawah di atas semua dia bagi Jadi kita boleh ambil tindakan cepat. Oh. ni kapten ni kita dok nyembang kotak hitam rakam ke saya tanya ada jenis orang kampung bodoh tu tapi tanya letih lah kalau tak tanya nampak tak bodoh tu tapi api tanya semua saya tanya canggih ok start uh, industri angkasa dan aero angkasa kita telah mencapai tahap kemajuan yang hebat kita telah mencipta pelbagai jenis pesawat dan sekarang kita akan cuba pula ya pergi ke bulan. Ha nampak. Pergi ke bulan. Ya. Ekspedisi ini akan diketuai oleh Kapten Kazim. Akan mencari mungkin ada kehidupan di bulan atau di bulan kita boleh hidup. Inilah teknologi. Ya, jadi ini kemajuan lah yang kita buat sekarang ni. Eh. Oi, oh, Kak Leha dia besok empat seronok nak pergi bulan apa oi. Kak Leha Kak Leha, Kak Leha nak pi Langkawi pun seksa tiba-tiba nak pi bulan. Yang ni yang tuan-tuan kena tengok. Sebab ada orang yang mula menggunakan benda ini menghilangkan apa yang berkaitan dengan Quran. Dia kata ada air di bulan. So, kalau ada air di bulan, maknanya kita boleh hidup di bulan. Oh. Macam kita duduk di sungai. Apa ada? Tak ada apa. dia, Jom kita pindah bulan. Duduk di sungai. Bar satu, bar dua. Kadang-kadang tak ada langsung bar. Halo, halo, halo. Tak ada. Jom kita pindah ke bulan. Ah, sudah. Kita cari air di bulan. Kalau tuan-tuan jemu duduk di sungai Kelah, jom kita pergi ke bulan. Teknologi kata depa ada air di bulan. Yang ni yang saya saya kata ada benda yang kita tak menolak kemajuan tetapi janganlah mengatakan bahawa benda ini benda ini benda ini sedangkan ianya bercanggah dengan agama. Baik, adakah air di bulan sampai manusia boleh pindah ke bulan? Allah Taala sebut di dalam Al-Quran dijadikan setiap sesuatu kullasyai' min min al-ma' dijadikan setiap sesuatu yang hidup ini daripada air itu dalil dalam Quran yang menunjukkan bahawa ada air yang boleh hidup sebab tu kita boleh hidup di Mekah sebab ada air walaupun batu walaupun batu Nabi Ibrahim Nabi Ismail Nabi Ismail dan Nabi Ibrahim buka Mekah sampai sekarang kita boleh pergi sebab ada zam-zam di situ. Tapi Allah Ta'ala kata, di tempat lain tak ada. Mana dalil? Walakada makannakum fil'aw. Dan sesungguhnya tempat tinggal kamu hanya di bumi. Waja'alna lakum fiha ma'ish. Dan kami jadikan pada kamu di bumi ini ada kehidupan. Habis, tutup buku. Maknanya ustaz, tempat tinggal kita di mana? Di bumi sahaja. Tutup buku. Jadi kalau ada orang kata ustaz kami dah pergi ke bulan, mereka nak menafikan Al-Quran. Mereka nak mengatakan Al-Quran tak betul. Mereka nak mengatakan ajaran Nabi Muhammad tak betul. Tengok kami boleh sampai bulan, dalam Quran cakap tak ada kehidupan di bulan. Kami dah jumpa ada air di bulan. Akhirnya kita mula tak percaya pada Nabi, tak percaya pada Islam, tak percaya pada Quran. Bahaya tuan-tuan. Tuan faham maksud saya? kalaulah ada air di bulan tuan-tuan nak pindah ke bulan agak-agak tertegak dah hukum di dunia ni kes keempat antara Latifah binti Muhammad dan Bidin bin Osman yang datang Latifah mana suami kamu Bidin dia pindah ke bulan tuan bila dia nak mari pinjara di mahkamah ni tak tahu kontak tak apa. Agak-agak bila nak main hukum? Pislim ribo tanya malam keluar dalam berita sebuah kedai emas di pekan tanya malam hari ini dirompak oleh lima perompak kerugian melibatkan sepuluh juta ringgit. Ya polis percaya perompak itu telah melalukan diri ke bulan dan usaha mengejar mereka sedang berlaku sekarang. Nampak? Jadi tu salah dia syaruhan kata dia dapat hadiah tanah lot dekat bulan. Tuan, tuan tak mau tanya dekat syaruhan bila nak pindah buat rumah lah. Ada bata ke, ada kayu ke, ada pasir ke, ada marble ke, ada simen ke. Yang kita boleh hidup di dunia. Kemajuan kita di dunia bukan melampaui di sana. Selepas kejayaan kita meneroka bulan, pihak kami akan meneroka matahari pula. Wow. Matahari kan panas doktor, kita akan berusaha pada waktu malam untuk mendarat di matahari. Sebelum pagi kita keluar cepat. -cepat. Hang gila ke Pak? Jadi tuan-tuan jangan duk percaya. Sampai bila kita ni duk kena tipu? Orang kata Armstrong tu mendarat di bulan. Manusia pertama yang pijak kaki ke bulan. Soalan dia, siapa yang ambil gambar dia? Waktu dia turun kapal tu, siapa yang ambil gambar dia? Langkah yang pertama manusia di bulan, tetapi langkah yang besar. Orang ambil gambar dia. Jadi yang mula mendarat di bulan, bukan dia, kameraman tu. Dan waktu kapal terbang dia naik di atas, kameraman ambil video tu sampai hati dia dia. Sampai lah duk tunggu tu bila nak matrik ni tak tak mau balik aku ni. Guna otak tuan-tuan. Tu. Daripada kecil kita duk kena tipu. Kita tak ada. Kita jelas. Al-Quran sangat jelas. Dalam kehidupan dunia ni dia ada yang pertama. Siapa yang mula-mula buat filter? Ada. Felda yang mula-mula di Malaysia ni Felda apa? Ada. Nung paham Lurah Belok. Felda mula-mula di mana? Velcro mula-mula di mana? Oh ada. Siapa yang mula-mula buat -mula mikrofon? Oh Steve mikrofon. Siapa yang mula-mula buat handphone? Oh Steve handphone. Semua Steve dulu Siapa yang mula buat kereta api? Ada. Siapa yang mula-mula buat telefon? Ada. Siapa yang mula-mula buat televisyen? Ada. Dia ada. Tiba-tiba manusia diajar. Kita manusia berasal dari beruk. Soalan dia. Beruk yang pertama. Apakah namanya? Tonton tak mau tanya cikgu sekolah. Cikgu. Manusia asal pada beruk. Beruk nombor satu itu nama apa? Sebab tu kita tak pernah kata manusia pada beruk. Manusia daripada Nabi Adam. Dia yang pertama nampak jawapan dia. Adam. Hampir beruk-beruk tu nama apa? Si pensi. Orang hutan. Taklah orang hutan tu nama apa? Usuk ke? Mak topo eh La ilaha illallah. Tuan-tuan. Jom jadi orang yang rasional. Nak jadi orang rasional menggunakan Quran, menggunakan hadis, menggunakan ijma, menggunakan kias, akhirnya tuan-tuan ada kemajuan yang boleh kita capai dan ada kemajuan yang pembohong semata-mata. Manusia jangan takut ya, kita telah berjaya memindahkan uh, jantung babi ya kepada seorang pesakit jantung dan sekarang dia hidup dengan jantung babi. Nampak? Orang semua pekat percaya. Abang! Abang! Oh, ah. Oh, ah, masalah abang selesai lah. Kenapa? Mereka guna jantung babi abang. Orang sakit jantung. Jadi abang lepas kita tukar jantung babi. Logik tak? Ah, Di antara binatang, di antara sebab Nabi Isa AS turun dalam dunia ni, ialah untuk membunuh babi. Mematahkan salib dan membunuh babi-babi. Tiba-tiba hari ni orang kata, babi itu penyelamat manusia. Janganlah bunuh babi. Oh, hang tu ambil babi yang tu. Tu jadi apa kat mak? Jadi jangan babi. Oh. Janganlah percaya kat anak oi. Oh. Babi tu najis. Saya dia mengaji tak tinggi. Kalau tak saya kan betul yang tahu mengaji tak tinggi. Dulu ada buat kempen. Jom pegang anjing. Buat dekat Kuala Lumpur tu, pakak orang Melayu kita bawa anjing ni. Hoi, hoi, yo, ya hoi, bawa anjing. Duk cium anjing, peluk anjing, cium anjing. Tidak ada apa salahnya dengan anjing. Dia juga makhluk Allah. Pakai duk pegang, main lah. Pakai tudung, pakai piah, semuanya ada. Orang tanya saya. Wartawan tanya saya. Dia kata, Ustaz, pendapat Ustaz. Pendapat apa? Tak ada kerja, pegang. Pasal apa? Pergi pegang benda najis. Dan bukankah dia juga makhluk Allah? Memanglah dia makhluk Allah. Tapi tak ada sebab nak pegang-pegang. Buat apa? Dia najis paling berat. Najis paling berat. Muralazah. Najis ada tiga. Hak ringan, hak tengah, yang berat. Buat apa pegang najis? Ada satu lagi najis. Namanya najis tengah-tengah. Najis mutawasita. Contohnya ustaz, tahi orang. Yang satu lagi babi. Najis muralazah. Yang tai orang ni najis tengah-tengah. Kalau gitu buatlah kempen. Kempen pegang tai orang. Pakat berok pegang Duga padang. Tai orang. Ih geli lah ustaz. Hai, hang pegang tai, hang geli. Hang pegang anjing, hang tak geli. Anjing tu murah lasah. Yang ni tak murah lasah. Hang basuh saya, sudahlah. Saya tengok tak cerita Piramli, seniman punya lapuk tu. Encik, ini perempuan ada batu busar atas kepala Encik. Ini anak saya berak, dia suruh basuh. Tak apa, saya punya pasal Encik. Habis tu itu anak bila saya basuh, dia tenang itu, tahi kena muka saya Encik. Sebab itulah saya marah. piram Marah, sungguh. Sebetul so, tak tengok Piramli kata apa? Pasal taik pun mau gaduh ke ayah? Dia ya? pergi basuh, sudah habis cerita lah. Tuan-tuan pegang taik, basuh habis. Tapi kalau tuan-tuan pegang anjing, boleh basuh ya? Abang penganjing tadi ke? Ha, abang basuh dah. Tak cik bang. Ada syarat basuh bang. Daripada pegang babi, daripada pegang anjing, dia pegang taik. Jom kita buat kempen. Kempen pegang taik. Bawa taik sendiri yang ramai. Sayang kalau otak tak betul, ya, naik. Ni, ada orang yang konon-kononnya nak hidup berkualiti. Ada benda yang disuruh, ada benda yang dilarang. Nabi bawa supaya hidup hang betul. Habis tu salah ke ustaz dengan anjing? Tak salah. Dia makhluk Allah. Tuan-tuan saja dera dia berdosa. Tuan-tuan saja pukul dia pun berdosa. Tuan-tuan bela dia untuk kebun harus. Tuan-tuan bela dia untuk jaga harta tuan-tuan harus. Tuan-tuan bela dia untuk cari dadah kat perempuan harus. Tapi saja-saja nak bela sebagai binatang peliharaan kesayangan. Tak mau dia. Tuan-tuan yang saya muliakan. Sampai pada satu tahap berpuluh-puluh tahun kita diajar manusia berasal dari bro. Dan kita percaya. Sayang cinta. Manusia ni walaqad karamna bani Adam. Allah muliakan bani Adam. Tapi kita rendahkan bani Adam dengan peruk. Mai saya cakap macam ni. Mai saya cakap macam ni pada tuan-tuan. Tuan-tuan sedang hadirin anak-anak cucu beruk yang saya hormati. Tuan-tuan marah? Marah? Ha? Aku sepak lagi ustaz ni tadi. Tapi kalau saya sebut tuan-tuan anak-anak cucu Adam yang saya hormati. Seronok tak? Seronok anak cucu Adam. Simple. Allahu Akbar. Dulu tahun 2000. Tahun 2000. Timbul masalah apa? Masalah kita apa? Kisah saya nak rumah tangga yang harmoni, saya nak rumah tangga yang berkualiti, suami yang caring, isteri yang caring. Tapi yang saya nampak ustaz ialah pergaduhan, pergaduhan, pecah belah dan sebagainya. Jadi kami kami tak percaya kepada perkahwinan. Loh, tak percaya. Dah, sebab perkahwinan itu menjadikan kita hamba. Habis tu? Dan kami tidak suka juga hidup dengan seks bebas. Nanti dapat penyakit. Dan kami juga teringin anak. Tentang nampak anak kita tu duduk berlari tu. Nama pun budak. Terus marah kat mereka. Jangan tentang duduk marah pula. Budak duduk lari tu kita Orang oh, jangan sabar tau. Oh. Nama budak, orang tua dia kena marah kalau berlari 4 5 orang dah hamba tu kena marah tak. Ni budak-budak tak payah marah, budak-budak. Saya bila teringat anak-anak kita duk berlari tu, saya teringat kat Masjid Nabawi. Teringat kat Masjid Nabawi. Kita kan pergi umrah. Kan bawa beg selempang, sandang. Bila dah nak semayang, beg tu letak di bawah. Allahuakbar Back travel tu Kalau pergi dengan Felda Felda, back travel Tengah duduk semayang Anak Arab Pakai jubah duduk berlari-berlari Pak semayang Anak duduk berlari Saya tengah semayang Dia berhenti betul-betul dekat back saya Saya kata, sudah dia buat pula Dah Jalan berhenti saja tak apa Dia buka, tengok Dia tengok gambar saya Tengok muka saya Tengok gambar tengok saya kata dia buat lari tak pergi beg aku tu. Eh, nak kata apa? Kak Leha kalau budak Arab buat itu, Kak Leha nak buat apa? Siap buka tengok lagi. Kita jegi mata. Buat Buatnya dia panggil bapa dia, Abi! Nampak? Gaduh pula. Budak! Sebab tu abang-abang itu abang -abang, sebut kat bawah, sangkut kat depan. Nah, tu hak jenis maya orang duk ambil tengah duk sujuk tu dia ambil kot celah kangkang pun dah ilah waktu sujuk ada waktu rabi friendly oh tak duk jahat bapak ni tak jenis mencuri ni kat leha weh tambah kat leha duk tolak mak kat leha beg tu kalih ke belakang tolak wheelchair lagi bahaya kat leha dia torehkan pisau dia curi duit kita bila tolak mak Bek kita di belakang, kita duduk tolak lah. tu macam mana no, Ustaz eh? Nak tolak mak dengan beg lagi? Buh kat dalam. Bulan terlekung tolak. Tak apa. Nak lagi selamat. Tu sebab bawa duit. Tu sebab bawa beg. Ustaz tu nak beli barang. Bawa duit, simpan di tempat yang paling selamat. Ni. Sakit tu di sini, di dalam hatiku. Ni, ni. Beli bra, posisi. Tu lah cara dia. Tak orang style lama-lama. Kita hari ni malu dengan saya. lama orang lama orang tua-tua. Ha, hak tu tak ada siapa pergi rumpak dah. Waktu nak turun hotel tu ambil duit pun dalam Jalan gini Masalah dia bila? Masalah nak beli barang je. selok ke, tu. Terkejut buruk bangla ni main mana pula. Jadi susah kita. Kalau kita ikut Islam, tak ada siapa nak curi. Pasal kita tak mau ikut tu jadi macam-macam. Kereta kena pecah, rumah kena pecah, isteri kena pecah, anak kena pecah, semua pecah belakang. Tuan-tuan yang saya muliakan, bila kita sebut tentang anak-anak tadi, Beberapa ramai yang tak mau kahwin, tapi nak anak. Dia tak mau kahwin, tapi dia nak anak. Dan ada orang yang tak boleh beranak tapi teringin nak anak. Yang tu lagi dahsyat. Dia pindah ke Australia. Awak <tuneek> um, faham? Faham. Tak faham. Tak, tak. tak boleh beranak tapi nak anak lagi. Kacau. Bangah. Oi. <tuneek dengan sukuni> La ilaha illallah. Akhirnya tahun 2000 <tuneek dengan sukuni> mereka mencipta orang perempuan boleh mengandung tanpa lelaki. Orang perempuan boleh mengandung tanpa benih lelaki. Orang perempuan boleh mengandung tanpa air mani lelaki. Diambil kromosom perempuan, diambil DNA mak dia, perempuan tu dimasukkan dalam rahim dan boleh mengandung perempuan tadi tanpa melalui persetubuhan. Nama dia apa? Bayi klon nama dia. Tahun 2000, 23 tahun yang lepas kecoh satu dunia kecoh satu dunia masa tu kecoh pasal apa? orang perempuan boleh mengandung tanpa ada lelaki dan saya saya dijemput untuk mendengar penerangan dan taklimat daripada seorang doktor Melayu doktor Islam perempuan menceritakan kejayaan sains mengandungkan perempuan tanpa nikah. Mengandungkan perempuan tanpa bersetubuh. Saya kata ni benda lain macam ni. Saya pi, Saya pi. Dia bagi taklimat. Ya. Baik. Kira, baik. Dia tengok dia pun lupa kata apa pun tak. Dia pun main pergi depan lah. Jadi saya pun pi. Dia kata, ada ada dalil perempuan mengandung tanpa bapa, tanpa suami. Ada. Dalilnya Siti Mariam kahwin, tak disentuh lelaki. Mariam kahwin, tak disentuh lelaki. Sebab tu hari ini, Sains membuktikan bahawa perempuan boleh mengandung tanpa disentuh lelaki. Wah. Saya terkejut. Dan dia terangkan lagi. Teknologi ini terbaru. Jadi tak timbul lagi masalah suami mendera isteri, suami tak balik sebab perempuan boleh dapat anak. Dan anak yang dia lahirkan adalah serupa macam mak dia sebiji serupa itulah nama dia klon dan kejayaan dia telah dibuktikan di Finland ada seekor kambing biri-biri yang diberanakkan dia melalui benih dia sendiri nama dia Dolly Finland dan sayangnya kata dia Dolly Finland telah meninggal dunia kami pun gelak saya pun gelak gelak. Dia tengok kami gelak, dia pun Ada soalan? Saya pun angkat tangan. Yang kami gelak tadi, jarang kambing mati, dipanggil meninggal, meninggal dunia. Kambing kalau mati, mati. Mana kambing hang? Meninggal jarang. Kucing, mati. Jarang sebut meninggal. Meninggal ni balik pada orang kebiasaan dia. Meninggal ni satu benda sama tapi berbeza keadaan. Ada orang meninggal dunia. Haji Dola meninggal dunia. Nampak? Kadang-kadang dia tu terbunuh. Dua terbunuh dalam kemalangan jalan raya. Dua terbunuh. Kalau mati tu tragis nama dia korban. Enam terkorban dalam nahas kapal terbang terkorban kalau orang tu tak kenai aksiden tengah jalan kita lalu kita tanya pada ambulans ke siapa agak mati lah tiga mati mati kita tak kenai nampak cara nak tak tu kalau orang tu kita sayang kita tak sebut mati kita sebut tak ada mak abang bidin dah tak ada dia pergi mana matilah mak oi nampak tak Jarang kita sebut meninggal. Kita sebut Abang Bidin dah tak ada. Kalau Nabi wafat, kalau Raja mangkat, kalau orang tu kita benci. Mampu. Eh. Ayolah, mampu. Eh. Nampak tu, pasal. Benda sama eh. tapi cara sebut lain. Kelun. Dia kata, kambing biri-biri tu dah lahir dah anak. Saya kata doktor, kambing biri-biri memanglah dia melahirkan muka anak kambing serupa dengan mak kambing. Pernah tu tuan, tuan tengok lembu lain like, sikit. yang oh, ni hidup mancung, yang ni hidup penyek. Tak, anggar lembu muka sama. Ular pun muka sama. Tuan-tuan kenal dua ekor mana satu hamil tadi. Itu ni hak mana pula. Sama ular. Binatang semua sama. Tambah kambing. Lagi sama muka. Yang berbeza orang. Dia kata, bayi kambing klon ni, dah lahir dah. Muka sama dengan mak dia. Memang samalah kambing. Nombor dua. Doktor kata, Siti Maryam, melahirkan Nabi Isa, tanpa disentuh lelaki. Itu dalil klon. Ya. Memang Nabi Isa, dilahirkan tanpa bapak suami dia tak pernah isteri dia ni mak dia Siti Maryam tak pernah buat jahat Siti Maryam tak pernah buat jahat memang suci itu tanda kebesaran Allah mak perempuan dapat anak lelaki kelun tang mana doktor cakap kelun mak perempuan anak pun perempuan muka sama dengan mak tang mana yang kata Nabi Isa tu dalil kelun yang ketiga saya jawab, Allah sebut dalam Quran, manusia ni terhasil pencampuran benih laki-laki dan perempuan. Allah kata dalam Quran tentang min nutfatin amsyajin nabtali faja'alna husami am Laki-laki dan perempuan bila benih dia bercampur dengan izin Allah lahirlah mengandunglah mak dia tadi. Itu dalil Tuan-tuan, mereka buat satu ajaran supaya menolak Quran. Kalau tuan-tuan tak faham betul-betul agama kita, lingkup kita. Lingkup. Sampai pada satu tahap sekarang, apa dia? Apa dia sekarang? Gender. Yang sebelah sini perempuan, yang sebelah sini lelaki. Nama dia gender. Ada satu lagi gender, nombor tiga. Nama dia pondan dan sekarang diminta supaya mengiktiraf pondan sebagai gender yang ketiga. Oh, hara ha, kat nak. Kita lelaki perempuan. Dah, dah, dah. Ada satu lagi. Pondan. Besok jamban kita berdua. Lelaki, Laki, male, female, pondan. Dia kata kita kena hidup mengeraikan, meraikan Orang. Yang ni yang saya takut sekarang ni tentang. Konon-konon kita nak hidup berkualiti, kita kena free, thinker. Kita kena bebas. Jelas, tinggi, rendah. Hitam, putih. Langit, bumi. Matahari, bulan. Sakit, sehat. Hidup, mati. Itu pasangan. Pasangan ni dalam dua ni Allah sebut dalam Quran. Dicipta Setiap sesuatu berpasang-pasangan. Suka duka, nikah bujang. Okey. Itu dia yang kata pasangan. Tinggi rendah, lima kali ya tetapi rendah. Ada tak ada. Lelaki perempuan. Pondat? Ponden. Ponden. Pundan mesti ada. Apa dia pasangan pundan? Tak tahu lah. Apa dia ada, hai? Setiap benda dalam dunia ada pasangan. Allah jadi pasang. Mana boleh tak ada pasang? Tiba-tiba pundan. Nombor tiga. Mesti ada nombor empat. Tuan-tuan jaga-jaga hari ini dah sampai pada satu tahap. Mereka minta supaya kita iktiraf perkahwinan jantan dengan jantan. Saya suka tanya. Saya kan sekater saya ni bodoh, ngaji tak pandai. Bila saya buat satu program, dulu saya buat program radio. Dan selepas itu rentetan daripada itu, saya jumpa pondan-pondan. Sampailah sekarang tuan-tuan. Saya masih berhubung dengan pondan-pondan, geng-geng pondan. Sebab kita tarik lepas Cuma saya tak masuk dalam Facebook buat live sebab mereka ni malu. Tak nak jatuh air muka. Ada setengah orang bila dia dakwah pada pondan, pondan pakai skirt 4-5 orang, dia masuk Facebook, saya tak suka. Walaupun dia pondan, tuan -tuan, Allah, jantan macam kita. Tapi kulit ni lembut. Lawa. Allah. Medok salah dengan kita. Nak sambut tak sambut, nak sambut tak sambut. Batal yang bayang aku. Fikir-fikir batal apa jantan macam aku. Mula-mula dulu saya buat program dengan mereka. Saya buat program di satu tempat. Saya masa itu jadi DJ radio. Program saya di radio. Saya kena cari bahan untuk jadikan siakan dalam radio yang bukan di dalam konti. Saya kena cari di luar, buat temu ramah, buat temu ramah, siar dalam radio. Saya kata aku nak temu ramah siapa? Temu ramah pondan. Dia kata bayarlah. Nak cakap dengan kita bayarlah. Kata dia. Tak apa, saya bayar. tak apa. Okey abang, apa cerita-cerita abang? Cita-cita saya ingin menjadi perempuan sepenuhnya. Saya dah buat dada saya, saya dah buat halkum, saya dah buat punggung saya, tinggal yang itu je belum. Kalau buat yang itu, saya dah mencapai untuk jadi perempuan sepenuhnya. Loh, saya kata jangan bang, fikir panjang bang. Kalau mata kita buta, ramai orang dermuk. Akak-akak kalau mata buta akan rosak pergi Singapura ada doktor bagus dia boleh celekkan mata nama dia doktor Ismadi Bat, buta dua, dua belah mata celek balik doktor Ismadi ingat tu nama doktor tu doktor Ismadi pakar mata Entah. kita kalau rosak buah pinggang kita boleh pergi India tukar baru Sakit jantung, ada derma jantung. Tapi kalau abang-abang potong benda tu, dua bulan nak pakai balik, siapa nak derma? Dua bulan nyesal. Nak kencing sakit, nak apa sakit. Siapa nak derma? Mata orang derma. Tulang orang derma. Benda tu kalau dah potong, doktor pun buang tu sampah lah. Pergi jumpa tu imam suruh diri jemaah. Imam derma kat saya. Aku pun nak pakai. Oh, redah. Fikir panjang tu, abang Allah, tuan-tuan hari ni jadi sungguh. Bila saya buat program dengan mereka. Mereka kata, Ustaz, Ustaz bukan ada perasaan. Ustaz tak jadi kami. Ustaz tak ada perasaan macam kami. Kami nak tenang, Ustaz. Kami nak menjalani kehidupan biasa macam perempuan. Ustaz tak faham. Tak faham macam mana? Kami perempuan dilahirkan sebagai perempuan tetapi dimasukkan dalam tubuh lelaki. Ustaz faham tak? Dia bukan faham. Oh, perempuan masuk tubuh lelaki. Kita stres tau. Kita perempuan, tiba-tiba kita lelaki-lelaki. Bermaknanya Tuhan yang tersalah masuklah. Tuhan yang masukkan, Tuhan yang tiupkan roh. mana Tuhan salah lah, Abang. Mana boleh Tuhan salah? Tuhan tak pernah salah, Abang. Abang yang salah. Saya suka fikir begitu. Jadi, Abang kata, Abang perempuan. Okey, soalan saya. Abang dah pernah merasa sungguh Abang pernah sungguh Senggugu tu apa? Ha. Maknanya abang lelaki. Orang perempuan dia main senggugu. Sekali seumur hidup ada senggugu. Kadang-kadang tiap-tiap bulan main senggugu. Opah sum tu sampai lah 74 ada senggugu. Eh. Oh. Opah sum ada lagi haid. Opah sum makan nyonya mener. Subuh Ustaz oi. Kalau abang tak pernah rasa senggugut, abang duduk dia -di -di. Abang jantan, abang bukan perempuan. Allah. Perempuan -pem mai senggugut cakap pun tak mau. Dia sakit tunduk jalan. Pergi ke dapur nak bungkuk. Kenapa? Gugut. -gug. Orang tanya kat saya, Ustaz, Ubat apa? Senggunggut. Ada kata minum air hangat. Minum air hangat pelan-pelan. Yang suam-suam tu minum. Ada yang kata telan penedor. Pulanglah. Saya punya simple. Saya punya petua tuan-tuan. Simple. Saya dapat. Bila saya sakit. Daripada tahun 97. Sampai 2-3 tahun lepas. Bila saya sakit tuan-tuan. Antara kelebihan dia saya pergi belajar. Ambil betul. Dulu waktu saya sakit tahun 97, 2001, 2002. Anak saya bukan ingat. Anak saya berumur 20 apa ni? 23. 23. Anak saya ada seorang ni. Dia tak ingat. Bila saya pergi mengajak, saya keluar pada rumah nak mengajak, pakai jubah, pakai serban lembek depan pintu. Jadi lembek pingsan orang angkat macam king buruk pi tak tertilam. Pukul 8 elok. 8 malam elok. Asal mengajak lembek, asal lembek mengajak. Saya pi cari orang hak pandai sebab saya arwah Ismail Kamus Datuk kata kat saya, "Kazim, hang pergilah belajar, hang pergilah mengaji, hang pergilah berubat." Saya pi tuan-tuan. Merata saya pi hak mana saya dengar hak pandai saya pi yang saya dapat hak lembek tu saya dapat disik kedah tok guru pondok dia saya sampai-sampai dia kata mu bodoh dia kata kat saya mu bodoh oh tak apa bodoh pun bodoh tu yang nak tanya ke dekat tuan tu pak saya apa saya lembek nak pergi mengajak pensan ha, sebab aku kata mu bodoh Mu tahu tak? Orang sihir kamu sebab dia tak bagi mu pergi mengajar. Bila mu kata mu nak pergi mengajar, jing dia kacau mu. Akhirnya mu tak boleh pergi mengajar pasal jing kacau. Oh, lepas tu nak buat macam mana? Atau aku kata mu bodoh. Empat kali dah tahu. Nak bodoh empat kali dah. Dia tak bagi kamu pergi mengajar. So, bila kamu nak pergi mengajar, jangan sebut nak pergi mengajar. Sebut pergi main bola. Dia tak kacau lah. Sebab jin ni dia lurus bendui. Bila saya balik ke Ipoh, saya pakai jubah, saya pakai serban, bawa beg kitab. Reba saya nama dia Aziz. Ustaz, main bola. Jom. Tak pengsan tuan-tuan. Elok yang balik pulau pinang Ipoh. Ah, ha, itu betul nama dia. Sebab tu Kak Leha di sini, kalau meniaga, asal nak pergi meniaga, malah. Asal malah, pergi meniaga. Jangan cakap pergi meniaga, pergi main karaoke. Abang-abang, kadang-kadang orang sihir kita. Kita nak balik jadi malas. Tak usah kata balik. Dia tak nak bagi kita buat kerja. Tu betul. Ustaz, hak sing gugur tu. Ni, janggut. Ni, janggut petua. Ada dalih tak? Tak ada dalih. Aku suka nak buat tak buat. Jadi akak-akak, opa-opa, kalau senggugut, minta suami rendam janggut dia. Minum. Tak nak tak lah, Ustaz geli. Itu saya kata petua, nak buat-buat, tak buat, sudah. Anak darah saya pun sungguh good. Duduk diam. Saya pun suruh mak dia. Pergi ambil ayah hangat rendam. Ni ayah jampi lah. Dia pun minum. Ayah jampi. Minum-minum lega. Lama baru dia tahu. Lah ni kalau dia seguguk ke apa kan. Pagi ayah jampi. Tak mau ayah janggut. Tak mau Ini saya cerita kelebihan janggut orang lelaki. Ada manfaat. Jadi abang-abang simpanlah janggut. Saya baru cerita satu ya kelebihan janggut. Banyak lagi. Banyak lagi kita cerita lain tahun Tamat dah tuan-tuan. Sembilan setengah malam. Nanti tengok program ni. Sembilan setengah. Habis ceramah. Nah, Sembilan setengah malam. Minum malam. Dan penceramah habis tuan-tuan. Jadi saya tak cerita lagi yang nombor tiga. Hak Nabi punya. Yang tadi baru mukadimah. Astagfirullahalazim. Yang tadi baru mukadimah, sains, teknologi, keharmonian hidup. Belum lagi yang kita tak boleh ubah Anak Nabi punya. Kalau ia ubah yang ni, lingkup harmoni kita. Yang tu saya belum sampai lagi. Masa dah tamat. Saya daripada malam semalam, tak boleh rumah dua tiga hari, tak boleh rehat rehat Jadi daripada KL tadi, mai tengok tanah saya di sungai, di kampung menderang. InsyaAllah, Tadi saya melawat tapak di Menderang. Saya akan buat pondok saya cawangan Al-Barakah di Sungkai. Orang tanya saya, Ustaz Sabah pagi Ustaz tak mau. Johor suruh so buat Ustaz tak, tak mau. Melaka suruh so, so buat Ustaz so, tak, tak mau. Pasal apa buat Ustaz buat di Sungkai? Sebab saya kata, saya duduk di Besau. Mak saya mengajak daripada seliribak sampai terolak sampai bidung. Ni semua kawan mak saya jadi saya teringat pada mak saya, saya teringat kawan-kawan mak saya yang masih hidup. Jadi bila saya buka di situ, bila saya mengajak nanti, orang lain semua boleh mai. Saya nak buat sembilan reka, tak Telah tengah duduk buat. InsyaAllah saya agak lagi setahun dua akan siap. Ada dewan kuliah, ada surau, ada pondok, ada pondok semidi, ada dusun dan sebagainya. Jadi insyaAllah tuan-tuan, mudah-mudahan bila saya buka cawangan di Sungai nanti, di Menderang nanti, mudah-mudahan suburlah ya, pengajian kita, imarah kita. Jadi saya esok Felda Terolak Residen ni pun tuan-tuan, maju juga. Sebab untuk makluman tuan-tuan, setiap hari, setiap minggu, sekurang-kurangnya 40 bas melawat sekolah saya di Ipoh. Sekurang-kurangnya. Bayangkan, apa akan jadi pada Terolak Residen? Orang nak tidur di mana? Orang nak buat kuliah di mana? Orang nak mandi di mana? Tuan-tuan sediakan penginapan, mereka mengaji di tempat saya. Ini yang saya buka di Ipoh. Sekali datang tuan-tuan, 20 bah, tu ada 800 orang. Bilik saya ada berapa ya? Pondok saya ada berapa ya? Tolak hotel sana, tolak hotel sini. Nah, kadang-kadang pihak hotel datang jumpa saya Ustaz, kami bagi diskaun Ustaz, mai. Nuhak nak mari minggu ni, lima orang, daripada ada lima bas dari Singapura. Tak ada dua hati orang. Bayangkan ekonomi yang akan buka pada penduduk Felda. Ini yang saya nak. Tuan-tuan ada produk apa di sini? Main berniaga, main buka kerjasama nanti Insya insyaAllah. Dia buka. Sampai saya di Manjui tu, sampai ada Maidin di tengah-tengah Manjui. Kampung Manjui tu, ada Maidin. Pada Hatta Meru dah ada Maidin lah. Sampai dalam Manjui ada pejabat tanah, ada hotel. Sebab apa? Sebab Alhamdulillah barakahnya. Jadi saya harap mudah-mudahan saya dapat sama-sama membangunkan sungai tempat saya duduk sekolah, tempat saya pi pekan hari Ahad, nah, tempat saya duduk semayang masjid sungai, tempat saya membesar di Felda Besau, tempat abang saya kerja di Felda Terolak Utara, Abang saya dua orang kursus di sini. Kakak saya seorang kursus di sini. Saya ingat lagi tuan-tuan, tahun tuan 81, 82, 83, kakak saya kursus terengkas di sini. Dua abang saya kursus Niaga Felda di sini. Sini tuan-tuan. Seorang abang saya tu daripada sini tuan-tuan, lalai jadi yang berhormat sekarang. Sekarang tak jadi berhormat dah. Benjen dah. Jadi tuan-tuan yang saya muliakan, tempat Sungai adalah tempat saya. Jadi saya nak sama-sama kita bangunkan di Sungai dengan pendidikan, kemajuan pelancongan berasaskan kepada pendidikan dan saya pilih pendidikan pondok. Jadi tuan-tuan yang nak duduk di pondok, yang nak tinggal di pondok boleh. Okey, tinggallah di pondok, belajarlah di sana insya-Allah. Terima kasih, mudah-mudahan kita ada kerjasama yang berterusan dengan FELDA res, resident kita ni tuan-tuan pusat latihan ni macam-macam benda saya boleh buat insyaAllah dengan kehadiran untuk tahun lepas saja yang melawat sekolah saya hampir seratus ribu orang ok jadi tuan-tuan kalau berjaya di sungkan ni insyaAllah jumlah yang sama atau lebih lagi termasuk daripada luar negara yang melawat insyaAllah jadi terima kasih kepada tuan-tuan apa nama pengarah Felda wilayah Trolak terima kasih kepada tuan pengetua Institut Latihan Felda dan semua yang hadir kita jumpa lagi untuk kita sambung hak cerita pondan tadi tak habis lagi dengan cerita hak Nabi Muhammad yang kita tak boleh ubah tuan sekian wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh